Allahu Akbar. Ni besar. Masuk tak? Boleh muat. Besar. Cakap mak standby. Ah, dia kata-kata apa pun Oli. Kenapa perlu? Buat tisu je, Zai. Alamak, tisu. Kita ada tisu. Ada. Kita ada tisu. Kalau makan bunga apa? Kita jangan shortcut, Faizah. Okey. Kat dekat tinggi. Tidur. Kau jangan keluar dulu. Ada 3. Jalan. Ani pergi. Dekat pantai dah turun. Tiga. Tahu tak? Kan? Oh, jalan mana? Kita shortcut je. Jalan sini turun mana? Bawa pantai bawa. Kau yang tu. Kau jangan serius. Semuaan manis. Yo, nanti kita turun dekat hall. Kita turun dekat hall.